ada beberapa representasi yang telah dihantar. Jadi representasi yang dihantar tersebut, tak silap saya dalam bulan Mac pun ada dihantar pada tahun ini dan telah dihantar pada pihak pendakwaan untuk pihak pendakwaan mengkaji. Jadi apa yang saya rasa mungkin bermula titik tolak kepada pihak pendakwaan untuk mengkaji secara terperinci apabila ada memo dalaman berkaitan pendakwaan terhadap mantan Perdana Menteri, iaitu di dalam kes IPIC, terlepas, terkeluar, terdedah. Jadi kalau kita tengok dalam kenyataan media yang dikeluarkan oleh Pejabat Peguam Negara, kita tengok di muka surat pertama, muka surat kedua, muka surat ketiga, muka surat keempat, di Roman 11. Roman 11 ni saya boleh bacakan, menyatakan satu memo dalaman yang dikatakan dikeluarkan oleh AGC berkaitan kes yang sedang dibicarakan ini tular di media sosial. AGC sedang mengambil langkah untuk menentu sahkan kandungan memo dalaman itu dan berpendapat adalah penting kerana ia turut menyentuh secara langsung isu yang dibangkitkan oleh Ahmad Zahid dengan izin Datuk Seri Ahmad Zahid Menteri melalui representasi yang dikemukakan. Di sini, Peguam Negara melalui kenyataan bertarikh 8 September menyatakan bahawa pihak AG dalam proses untuk menentu sahkan kandungan memo. So, kalau kita tengok kandungan memo yang dikatakan tular ini, saya tak nak pergi secara detail. Kalau kita tengok yang ini yang dikatakan tular, sama ada benar atau tidak, saya tak boleh nak sahkan. Kita tunggu keputusan daripada Pejabat Peguam Negara.